Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Nurmazina Hanim binti Matzuki bernombor bintrik P157472. Saya dan ahli kumpulan yang lain akan menjelaskan tentang kajian kes yang telah kami jalankan iaitu berkaitan dengan kesediaan dan cabaran guru dalam melaksanakan pentaksiran bilik darjah iaitu PBD. Hai Assalamualaikum, nama saya Arni Nazira Ibn Abdul Razak bernombor metrik P155113 Pada hari ini saya akan membentangkan tentang bab 2 iaitu kajian literature uh, Assalamualaikum dan salam sejahtera Nama saya Abdillah Muhammad bin Muhammad Nasruddin uh, Nombor metrik saya adalah P19048 uh, Saya akan membentangkan di bahagian uh, metodologi kajian Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada Dr. Hanita Hanim dan rakan-rakan semua. Nama saya Amira Husna, bernombor metrik P156971. Saya akan menerangkan pada bahagian bab empat iaitu dapatan kajian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Nur Azlin binti Hamidun, bernombor metrik P155529. Saya akan membentangkan bahagian lima iaitu kesimpulan kajian. Dan salam sejahtera. Saya Nur Maslinahanem akan menerangkan sifat sedikit tentang pengenalan ringkas tentang kajian ini yang merangkumi latar belakang kajian, kenapa kami lakukan kajian ini, antara objektif kajian ini dan juga kepentingan kajian ini dilakukan. Pentaksiran bilik darjah merupakan pendekatan pentaksiran formatif yang diperkenalkan oleh KPM di mana ia memfokuskan kepada pemantauan berterusan terhadap perkembangan murid. Dengan wujudnya PBD, pihak guru dapat mengenal pasti kekuatan dan juga kelemahan murid, merancang kaedah pengajaran serta dapat meningkatkan kualiti pembelajaran murid. Tetapi, terdapat segeriti guru yang melaporkan kesukaran terhadap sistem PBD seperti beban kerja meningkat, kekurangan latihan profesional dan ketidakjelasan garis panduan terhadap pelaksanaan PBD. Oleh itu, kajian yang kami jalankan ini adalah untuk meneliti tahap kesediaan guru dalam mengaplikasikan PBD, mengenal pasti cabaran utama yang dihadapi serta mencadangkan beberapa strategi dan pendekatan yang berkesan. Okey, bagi melaksanakan sistem pendidikan yang lebih menyeluruh, PBD atau pentaksiran bilik darjah diperkenalkan sebagai satu bentuk pentaksiran berterusan. Ia sememangnya memberi banyak kelebihan, khususnya dalam membantu guru menilai perkembangan dan kefahaman murid secara lebih holistik. Namun begitu, realiti pelaksanaannya di sekolah menunjukkan bahawa masih terdapat banyak cabaran yang menghalang keberkesanan sistem ini. Menurut kajian oleh Idris dan rakan-rakan pada tahun 2020, lebih 60% guru menghadapi kesukaran dalam menyediakan eviden pentaksiran kerana kekangan masa dan beban kerja yang tinggi. Selain itu, masih wujud kekeliruan dalam kalangan guru berkenaan kaedah pentaksiran yang lebih sesuai, lebih-lebih lagi apabila murid mempunyai tahap pencapaian yang berbeza-beza. Jadi, kekurangan masa, keperluan untuk menyibagi pengajaran dan juga pentaksiran serta kekurangan rujukan yang jelas turut menyumbang kepada masalah ini. Oleh itu, Kajian ini dijalankan untuk mengenal pasti sejauh mana tahap kesediaan guru dalam melaksanakan PBD serta cabaran sebenar yang guru-guru hadapi supaya cadangan penambahbaikan yang lebih praktikal dan menyeluruh dapat dicadangkan demi meningkatkan keberkesanan pelaksanaan PBD di sekolah. Seterusnya adalah pemetaan bagi kajian ini. Kajian ini memfokuskan kepada tiga objektif kajian dan setiap objektif digariskan dengan soalan bagi soal selidik dan mempunyai kaedah kajian yang tersendiri. Bagi objektif yang pertama, mengenal pasti tahap kesediaan guru dalam melaksanakan PBD. Untuk mencapai objektif ini, tiga soalan telah dikemukakan dalam soal selidik kami seperti uh, tahap pemahaman guru, tahap kesediaan guru dan juga bagaimana pelaksanaan PBD dilaksanakan oleh guru. Jadi bagi objektif yang kedua adalah untuk menganalisis cabaran utama yang dihadapi oleh guru dan bagi mendapatkan input untuk soalan ini kami telah meminta pendapat dari pihak responden untuk menyatakan antara cabaran yang mereka hadapi dan bagaimana faktor tersebut boleh mempengaruhi PBD. Objektif kajian yang terakhir adalah dengan mencadangkan langkah-langkah penambahbaikan bagi meningkatkan keberkesanan PBD di sekolah. Untuk mencapai objektif ini, pihak responden telah didedahkan dengan soalan seperti perkaitan taklimat atau latihan PBD dalam membantu guru, cara latihan ataupun pembangunan profesional yang berkesan dan juga strategi terbaik untuk mengurangkan beban kerja tanpa menjejaskan keberkesanan pentaksiran. Jadi untuk kajian ini, kami telah memilih untuk menggunakan kaedah soal selidik dan analisis deskriptif bagi menjalankan kajian ini. Seperti yang dinyatakan di pementaan kajian sebentar tadi di slide sebelah, jadi kita ada tiga objektif utama. Yang pertama adalah untuk mengenal pasti tahap kesediaan guru di mana ia akan meneliti sejauh mana guru bersedia dari segi pengetahuan, kemahiran dan sikap dalam mengendalikan PBD. Seterusnya adalah untuk menganalisis cabaran utama serta faktor-faktor yang mempengaruhi pelaksanaan PBD dan akhir sekali adalah untuk mencadangkan strategi yang boleh membantu guru dalam menjadikan PBD ini dengan lebih sistematik dan efektif dalam menjalankan di sekolah. Akhir sekali, kajian ini dibina berdasarkan beberapa persoalan utama yang menjadi asas kepada penyelidikan. Pertama, kajian ini ingin mengenal pasti tahap pemahaman guru terhadap PBD. Ini penting kerana pemahaman yang jelas merupakan langkah pertama dalam melaksanakan memastikan pelaksanaan yang berkesan. Kedua, kajian ini juga ingin mengetahui tahap kesediaan guru dalam melaksanakan PBD termasuklah dari aspek pengetahuan, kemahiran dan juga sikap mereka terhadap pentaksiran secara berterusan. Persoalan ketiga pula menyentuh tentang bagaimana pelaksanaan PBD dijalankan oleh guru di bilik darjah sama ada ia benar-benar mengikut garis panduan yang ditetapkan ataupun sebaliknya. Selain itu, kajian ini juga turut mengkaji cabaran utama yang dihadapi oleh guru semasa mereka melaksanakan PBD seperti isu teknikal ke ataupun kekangan masa ataupun masalah pelaksanaan di peringkat sekolah. Yang terakhir, kajian ini juga turut meneliti bagaimana faktor-faktor seperti beban kerja, kekangan masa dan juga kekurangan sumber memberi kesan kepada keberkesanan pelaksanaan PBD oleh guru. Jadi kelima-lima persoalan ini akan membantu untuk membentuk gambaran yang lebih menyeluruh terhadap pelaksanaan PBD di sekolah dan memberi input penting untuk penambahbaikan pada masa akan datang. Jadi sekian sahaja daripada saya. Saya akan serahkan kepada yang seterusnya bagi mencerahkan tentang kajian literatur. Terima kasih. Terima kasih Mas atas penerangan bab 1 sebentar tadi. Selanjutnya saya akan membentangkan bab 2, kajian literatur yang merangkumi empat komponen utama iaitu kesediaan dan cabaran guru dalam pelaksanaan pentaksiran bilik darjah, kepentingan kajian, isu pelaksanaan pentaksiran bilik darjah dan akhir sekali kesan pelaksanaan pentaksiran bilik darjah kita mulakan dengan kesediaan dan cabaran guru. Kejayaan pelaksanaan pentaksiran bilik darjah sangat bergantung pada tahap kesediaan guru. Ini termasuk pemahaman mereka terhadap konsep pentaksiran bilik darjah, kemampuan untuk mengadaptasi kajian pentaksiran yang bersesuaian serta keupayaan untuk menilai murid secara menyeluruh dalam konteks PBD. PDP harian. Menurut Eng Pei Juan et al. tahun 2023 walaupun pelbagai latihan telah disediakan oleh pihak Kementerian Pendidikan Malaysia ramai guru masih merasakan bahawa latihan tersebut tidak mencukupi dan kurang memberi impak terhadap peningkatan kemahiran mereka, khususnya dalam melaksanakan pentaksiran formatif. Justeru terdapat keperluan mendesak untuk memperkenalkan latihan yang lebih berfokus dan kesan dan berkesan agar guru dapat benar-benar menguasai kaedah pelaksanaan pentaksiran bilik darjah dengan yakin. Selain itu, Hazwa Riana dan juga Khairul tahun 2022 menjelaskan dalam kajiannya bahawa tahap pengetahuan guru tentang pelaksanaan pentaksiran bilik darjah adalah tinggi. Namun, kemahiran praktikal dan kesediaan sebenar mereka masih berada pada tahap sederhana. Mereka juga menekankan bahawa kekangan masa, kekurangan sokongan praktikal serta beban tugas yang tinggi adalah antara sebarang utama yang menjejaskan keberkesanan pelaksanaan pentaksiran bilik darjah. Guru mungkin bersedia dari sudut teori tetapi apabila pelaksanaan sebenar berlaku di bilik darjah, terdapat banyak halangan yang perlu ditangani secara holistik. Seterusnya ialah kepentingan kajian. Pentaksiran bilik darjah merupakan satu sistem pentaksiran yang dilaksanakan oleh guru secara formatif dan sumatif dalam proses pengajaran dan pembelajaran harian. Menurut dokumen pentaksiran bilik darjah KPM 2019, tujuan utama PBD adalah untuk mengumpul maklumat berterusan mengenai perkembangan, kemajuan, kebolehan dan pencapaian murid. Maklumat ini amat penting bagi guru menambah baik kaedah pengajaran serta mengenal pasti kekuatan dan kelemahan murid. PBD juga menyokong matlamat falsafah pendidikan kebasaan FPK yang menekankan pembangunan potensi murid secara menyeluruh merangkumi aspek intelek, rohani, emosi dan jasmani. Ini menjadikan PBD bukan sahaja satu bentuk penilaian tetapi juga satu mekanisme untuk mencapai pendidikan holistik. Selain itu, melalui pelaksanaan PBD, guru dapat mengenal pasti pengetahuan sedia ada murid, memantau perkembangan mereka secara menyeluruh dan menilai tahap penguasaan dalam setiap subjek. Menurut kajian yang ditulis oleh Rahman dan Ismail 2020, dengan adanya pemahatian dan pemantauan yang berterusan, guru dapat memberi perhatian tambahan kepada murid yang memerlukan. Guru juga boleh melaksanakan tindakan susulan seperti memberikan penjelasan lanjut atau bantuan yang berkesan berdasarkan keperluan individu murid tersebut. Walaupun PBD banyak memberi manfaat, terdapat beberapa isu pelaksanaan yang masih membelenggu para guru. Salah satu isu utama adalah beban tugas guru yang tinggi seperti yang dinyatakan oleh Mohana dan Farida 2019. Beban kerja ini bukan sahaja melibatkan tugas, -tugas pengajaran tetapi juga melibatkan tugas-tugas pentadbiran, penyediaan laporan, menghadiri mesyuarat dan pelbagai tanggungjawab lain yang menjadikan masa guru untuk melaksanakan pentadbiran secara efektif. Apabila guru terpaksa menilai sejumlah besar pelajar dalam masa yang terhad, kualiti pentasiran menjadi terjejas. Ini boleh membawa kepada penilaian tidak mendalam dan akhirnya tidak mencerminkan potensi sebenar murid. Rosnija dan Adawiyah 2019 menekankan bahawa kekangan masa ini menyukarkan guru untuk memastikan penilaian yang adil dan menyeluruh. Ini bertentangan dengan tujuan asal petaksiran bilik darjah yang sepatutnya memberikan penilaian berdasarkan usaha murid yang konsisten sepanjang tahun. Selain itu, Mustafa 2021 perlu menyoroti kekurangan latihan dan sokongan profesional. Ramai guru berasa kurang bersedia untuk melaksanakan pentaksiran formatif dan sumatif dengan berkesan. Tanpa latihan yang berterusan, guru sukar untuk melaksanakan PBD secara efisien dan ini boleh menjejaskan kualiti penilaian terhadap murid. Pahit sekali, kita lihat kepada kesan pelaksanaan pentaksiran bilik rajah. Sejak diperkenalkan hampir 10 tahun lalu, PBD telah menunjukkan kesan positif khususnya dalam meningkatkan autonomi guru. Menurut Anni Liza et al. 2020, pemasuhan peperiksaan tahap 1 telah memberi ruang kepada guru untuk merancang dan melaksanakan penilaian yang lebih berkesan dan bersesuaian dengan keperluan serta tahap pencapaian murid. Dengan pendekatan yang tidak terlalu bergantung kepada peperiksaan semata-mata, guru kini lebih bebas dalam menilai murid berdasarkan perkembangan holistik iaitu dari segi kognitif, efektif dan juga Saikomoto. Lord Zeliana 2016 pula menyatakan bahawa melalui pelaksanaan pentaksiran bilik darjah, murid dapat menunjukkan pemikiran kritis dan kreatif selaras dengan isi pelajaran yang dipelajari. Ini sekaligus dapat meningkatkan kualiti pembelajaran secara keseluruhan. Kesimpulannya, bab dua ini menunjukkan bahawa walaupun PBD memberikan banyak manfaat dalam sistem pendidikan, pelaksanaannya masih bergantung kepada kesediaan guru, sokongan latihan yang mencukupi serta pengurusan beban kerja yang lebih sistematik. Kerja literatur ini memberi gambaran jelas bahawa untuk menjadikan keputusan serbik darjah, kita perlu melangani cabaran yang dihadapi guru secara menyeluruh dari segi aspek latihan, masa, kemahiran, sokongan berterusan. Sekian saja daripada saya. Seterusnya saya berikan slide ini kepada Abilah. Terima kasih. Okay, Assalamualaikum, nama saya Bilal Muhammad bin Masudin Saya akan teruskan ke bab tiga iaitu kaedah kajian Jadi bahagian ini penting sebab kita nak tahu macam mana kajian ini dijalankan Daripada pemilihan responden, kaedah kehidupan data Sampailah cara kita analisis maklumat itu nanti okay, Seterusnya, kita pergi ke slide skop kajian Untuk kajian ini, kita jalankan di beberapa sekolah rendah dan sekolah menengah Yang dipilih secara rawak Uh, fokus utama kita ialah guru-guru yang memang terlibat terus dalam pelaksanaan bilik darjah di PBD Merentasi semua subjek Jadi antara aspek utama yang kita tengok ialah uh, tahap kesediaan guru uh, Untuk laksana PBD dengan sistematik, sistemati uh, Pengalaman sebenar guru masa jalankan pertaksiran Cabaran yang mereka hadapi, uh, contohnya dari segi masa sumber ataupun tahap kefahaman murid Dan juga strategi atau cara mereka atasi masalah tersebut dalam kelas uh, sebenar Uh, Manakala untuk uh, reka bentuk kajian pula, uh, kajian ini bersifat kuantitatif Maksudnya kita kumpul data dalam bentuk nombor dan analisis secara sistematik Cara kita kutip data adalah melalui soal sindik yang kita edarkan kepada guru-guru terlibat uh, Lepas tu kita akan buat analisis secara deskriptif Maksudnya kita akan tengok corak pelaksanaan, tren guru dan perbezaan pendapat ikut latar belakang mereka Jadi dengan cara ini hasil kajian kita lebih menyeluruh dan boleh digunakan secara umum Okey, seterusnya adalah instrumen kajian. Untuk instrumen kita gunakan soal sidik yang dibina berdasarkan kajian lepas oleh Mas Manizam ETL 2021. Soalan disusun dengan bahagian demografi, skala Likert untuk ukur pandangan dan cabaran dan soalan tertutup. Ia mudah untuk dijawab dan senang untuk kita analisis lah. Jadi analisis kita buat guna aplikasi SPSS. Jadi ia lebih tepat dan teliti. Kita juga pastikan soal selidik ini sah dan boleh dipercayai. Yang okay, seterusnya adalah slide sampel dan pemilihan sumber. Uh, guru yang terlibat datang daripada sekolah rendah dan menengah dan dipilih secara rawak. Kita pilih pelbagai jenis sekolah supaya kita dapat gambaran yang lebih luas dan realistik. Jadi sebab lain sekolah lain cabaran dan lain pendekatannya. Ah uh, seterusnya adalah kaedah analisis. Dari segi analisis kita guna dua jenis iaitu pertama adalah deskriptif untuk tengok pola dan taburan data. Yang kedua adalah inferensi untuk tengok hubungan antara pun boleh ubah. Jadi semua analisis ini akan kita jalankan guna perisian SPSS supaya kiraannya lebih tepat dan hasil kajian kita ni lebih diyakini lah. Jadi sekali lagi kaedah kajian ni uh, dibina dengan teliti supaya kita dapat hasilkan uh, yang betul-betul boleh digunakan pakai. Kita nak pastikan data yang dikumpul ni memang macam mencerminkan realiti sebenar pelaksanaan PBD dalam bidang belajar. Uh, sekian, terima kasih. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih Abdullah atas penerangan tentang bab 3 itu tadi. Nama saya Amira dan saya akan meneruskan pembentangan ini dengan menerangkan bab 4 iaitu dapatan kajian. Bab ini terbagi kepada dua iaitu yang pertama adalah analisis frekuensi dan peratus dan analisis deskriptif. Bab ini juga mempunyai tujuh jadual. Kita mulakan dahulu dengan bahagian satu iaitu analisis frekuensi dan peratus bagi jadual satu yang berkaitan dengan demografi responden. Kajian ini dibuat bertujuan untuk memahami latar belakang responden dan pengalaman mereka dalam melaksanakan PBD. Apa yang kita dapat simpulkan di sini adalah majoriti responden adalah wanita dan berbangsa Melayu. Kumpulan umur terbesar antara mereka ialah uh, 24 hingga 34 tahun. Sebahagian besar responden mempunyai pengalaman perkhidmatan lebih daripada 15 tahun, dan dalam pelaksanaan PBD kebanyakan responden telah melaksanakannya selama 5 hingga 10 tahun. Dari segi bidang pengajaran, majoriti responden mengajar dalam bidang bahasa dan STEM diikuti dengan kemanusiaan ataupun sains sosial dan juga pengajian Islam. Baik, sekarang kita beralih kepada bahagian dua dalam bab ini iaitu analisis deskriptif. Dan kita mulakan analisis ini dengan jadual dua yang berkaitan dengan tahap pemahaman guru terhadap PBD. Kajian ini mendapati bahawa item dengan nilai min tertinggi ialah kefahaman guru terhadap kriteria PBD berdasarkan panduan rasmi KPM dengan nilai 45.3. Dapatan ini menunjukkan bahawa guru-guru benar-benar memahami arahan dan garis panduan yang disediakan oleh KPM dalam melaksanakan PBD. Sebaliknya, item dengan nilai min terendah ialah kefahaman tentang kesan PBD terhadap pencapaian pelajar dengan nilai 14.22 Walaupun masih menunjukkan tahap kefahaman yang baik, dapatan ini mencadangkan keperluan untuk meningkatkan pendedahan dan sokongan bagi membantu guru memahami hubungan langsung antara pelaksanaan PPD dengan peningkatan prestasi murid, terutamanya dari aspek impak terhadap pencapaian akademik secara keseluruhan. Seperti yang kita dapat lihat pada jadual di atas ini, hasil kajian menunjukkan bahawa item yang dengan nilai tertinggi adalah penggunaan DSKP sebagai panduan yang mencatatkan nilai 4.56. Ini menggambarkan bahawa guru-guru memahami dan mengaplikasikan DSKP sebagai rujukan utama dalam merancang pengajaran dan pentaksiran mereka. Sementara itu, seperti yang kita dapat lihat juga, item dengan nilai min terendah ialah pendapatan objektif pentaksiran semasa membina instrumen dengan nilai 4.31. Walaupun masih berada dalam kategori tinggi, tempatan ini menunjukkan ada keperluan untuk memberi lebih perhatian kepada aspek ini. Penekanan terhadap pendapatan objektif yang lebih jelas boleh membantu meningkatkan keberkesanan pelaksanaan petaksian secara menyeluruh. Baik, sekarang kita pergi kepada jadual 4 yang berkaitan dengan perancangan dan pelaksanaan PPD. Seperti yang kita dapat lihat, sudut paling menonjol dalam kajian ini ialah pengenalan tahap penguasaan dan hasil kerja murid berdasarkan sukatan pelajaran yang mencatatkan nilai min tertinggi iaitu 4.42. Dapatan ini menunjukkan guru-guru sangat memahami dan cekap dalam memastikan penguasaan pelajar selaras dengan kurikulum. Namun, di sebalik kekuatan tersebut, satu aspek yang memerlukan perhatian ialah maklumat kepada murid mengenai pelaksanaan pentaksiran yang mencatatkan nilai min terendah iaitu 3.99 yang dikategorikan dalam sederhana. Kekurangan komunikasi ini menandakan perlunya usaha lebih proaktif dalam membantu murid tentang proses petaksiran agar mereka dapat bersedia dan lebih memahami objektif penilaian. Baik, sekarang kita lihat pada jadual lima pula iaitu tentang tahap penerimaan guru terhadap PBD. Kajian ini menunjukkan bahawa guru sangat menekankan aspek pelibatan murid dalam pembelajaran dengan memberikan banyak peluang interaksi di dalam kelas Item ini mencatatkan nilai min tertinggi iaitu 4.50. Ini menggambarkan komitmen guru terhadap pendekatan pembelajaran aktif yang menjadi teras PBD. Namun, di sebalik tumpuan terhadap interaksi, kehadiran guru dalam taklimat berkaitan PBD mencatatkan nilai min terendah iaitu 4.16. Ini menunjukkan bahawa tidak semua guru menghadiri taklimat secara konsisten. Menggalakkan kehadiran yang lebih kerap boleh memperkukuh kefahaman guru tentang PBD sekaligus meningkatkan pelaksanaan di dalam kelas. Hasil daripada kajian ini, kita dapati bahawa salah satu cabaran utama yang dihadapi oleh guru dalam melaksanakan PBD adalah masalah kehadiran murid ke sekolah. Item ini mencatat nilai min tertinggi sebanyak 3.75. Kesukaran ini memberikan kesan kepada keberkesanan proses penilaian dan pelaksanaan PBD secara keseluruhan. Sampai itu, cabaran lain ialah menghabiskan sukatan pelajaran dalam tempoh yang telah ditetapkan akibat PPD yang berulang. Ia mencatatkan nilai min terendah iaitu 3.60. Walaupun kurang ketara, isu ini tetap menunjukkan perlunya perancangan masa yang lebih strategik untuk memastikan keseimbangan antara pelaksanaan PBD dan pemenuhan kandungan kurikulum. Baik, kita beralih kepada jadual yang terakhir iaitu jadual tujuh. Jadual ini merupakan rumusan keseluruhan yang merangkumi tahap pemahaman, kesediaan, perancangan, pelaksanaan, penerimaan serta cabaran dihadapi oleh guru dalam melaksanakan PBD. Secara keseluruhannya, dapatan ini menggambarkan komitmen dan sokongan yang baik daripada guru terhadap pelaksanaan PBD di sekolah. Namun begitu, kajian ini juga menggariskan beberapa cabaran yang dihadapi oleh guru dalam melaksanakan PBD. Walaupun tidak begitu ketara, cabaran-cabaran ini tetap memerlukan perhatian dengan memastikan pelaksanaan PBD berjalan dengan lebih lancar dan berkesan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada rakan-rakan saya yang lain yang telah menguraikan bahagian mereka sebentar tadi. Jadi saya akan membentangkan bab 5 iaitu kesimpulan kajian yang merangkumi kesimpulan, cadangan penambahbaikan, implikasi kajian terhadap uh, pendidikan dan juga akhir sekali uh, cadangan kajian lanjutan. Okay, kalau kita tengok pada slide untuk kesimpulan kajian, bagi ringkasan secara keseluruhannya, kami dapat merumuskan bahawa guru memahami konsep dan juga objektif PBT dengan baik secara dasarnya. Kefahaman ini menjadi asas penting dalam memastikan pelaksanaan PBT yang lebih berkesan. Yang kedua pula, guru juga menunjukkan kesediaan yang baik dan positif dalam melaksanakan pentaksiran formatif berpusatkan murid. Okey, ini selari dengan pendekatan PBD yang menekankan pembelajaran berasaskan perkembangan murid secara holistik. Okey, secara holistik ini maksudnya pembelajaran secara menyeluruhlah. Ia tidak hanya berfokus kepada satu aspek sahaja. Okey, namun begitu, guru juga turut menghadapi beberapa cabaran dalam melaksanakan PBD ini. Okey, antaranya adalah melibatkan aa, kekangan masa, beban kerja dan juga keperluan mereka untuk menyediakan evidence pentaksiran yang lebih konsisten dan juga efektif. Okey, jadi seterusnya adalah cadangan penambahbaikan lah. Okey, beberapa cadangan boleh diusulkan bagi uh, mengatasi cabaran yang wujud ini. Okey, yang pertama, pemantapan kefahaman guru terhadap konsep PBD. Okey, guru sebenarnya dah ada pemahaman yang baik secara dasarnya. Namun, mereka masih memerlukan pemahaman yang lebih khusus, yang lebih mendalam dan juga lebih teliti terhadap pelaksanaan PBD yang lebih berkesan. Okey, proses ini perlu diberi keutamaan melalui latihan dan juga bimbingan yang berterusan. Cadangan kedua pula adalah penggunaan teknologi dalam PPD. Okay, penggunaan teknologi perlu diperkasa bagi membantu guru merekod, menganalisis dan juga melaporkan uh, pencapaian murid dengan lebih cekap. Aplikasi-aplikasi seperti Google Form ataupun uh, quizzes ataupun Kahoot boleh digunakan bagi menjalankan pentaksiran formatif dalam bentuk kuiz ataupun refleksi interaktif. Okey, seterusnya yang ketiga pula, sistem rekod pencapaian murid yang mesra guru aa, perlu dibangunkan bagi aa, mengurangkan beban dokumentasi tanpa menjejaskan kualiti pentaksiran. Okey, contohnya penggunaan sistem dalam talian seperti template-template Excel macam tu yang lebih mesra pengguna boleh membantu guru aa, untuk merekod tahap penguasaan murid dengan lebih tersusun. Okey, akhir sekali guru juga digalakkan untuk memberikan maklum balas yang lebih spesifik Mal, ataupun maklum balas yang lebih membina kepada murid Supaya mereka lebih jelas tentang kekuatan mereka Dan juga aspek-aspek yang perlu mereka baiki Okey baik seterusnya saya akan uh, membentangkan Implikasi kajian terhadap pendidikan Okey uh, berdasarkan dapatan kajian Seperti yang telah dihuraikan dan dirumuskan sebelum ini Terdapat beberapa implikasi uh, penting yang boleh diberikan perhatian Okey yang pertama kerjasama antara pihak pelaksana sangat penting Okay, untuk memastikan cabaran ini aa, dapat ditangani dengan berkesan, aa, pihak guru, pihak pentadbir, PPD, KPM misalnya aa, perlu bekerjasama dan bergerak seiring. Usaha-usaha okay, sedia ada seperti aa, webinar, kursus dan juga bengkel perlu diteruskan dan juga perlu diperkukuh supaya dapat meningkatkan tahap pemahaman guru dengan lebih mendalam dan profesional. Okey, kemudian aspek penjaminan kualiti PPT di sekolah juga perlu diperkuat dan diperkukuh. Okey, pihak pentadbir dan pihak PPT perlu menyediakan senarai semak, menjalankan kunjung bimbing dan juga membuat pemantauan berjadual di sekolah-sekolah. Okey, langkah ini dapat membantu meningkatkan tahap kepercayaan terhadap PPT dan pentaksiran juga aa, dapat dilaksanakan dengan lebih telus dan konsisten. Okey, yang ketiga pula, kajian ini boleh menjadi rujukan kepada pembuat dasar. Okay, ia dapat membantu dalam menambah baik garis panduan pelaksanaan PBT dan juga merangka strategi intervensi yang lebih berfokus pada masa hadapan. Lah. Okay, dengan itu, keperluan sebenar guru-guru dan juga murid-murid ini dapat dipenuhi dan dasar yang dibentuk akan lebih relevan dengan situasi semasa. Okey, akhir sekali saya akan bentangkan cadangan bagi kajian lanjutan. Okey, berdasarkan uh, dapatan yang diperoleh, terdapat tiga cadangan utama yang boleh dipertimbangkan untuk kajian seterusnya. Okey, yang pertama, peluasan saiz dan skop sampel. Okay, kajian lanjutan disarankan melibatkan sampel yang lebih besar serta membuat perbandingan antara sekolah bandar dan sekolah luar bandar. Okey ini bertujuan untuk mengenal pasti jurang pelaksanaan yang wujud serta untuk merangka strategi sokongan mengikut keperluan setempat. Okay, kita dapat tengok kajian uh, oleh Muhammad Zeki dan kerakannya pada tahun 2020 dia uh, ada menunjukkan bahawa jurang antara sekolah luar bandar dan uh, sekolah bandar masih lagi ketara. Jadi ia perlu diterokai dengan lebih lanjut. Yang kedua pula adalah aa, mengkaji hubungan antara pelaksanaan PBD dengan murid. Okay, cadangan ini memberi fokus kepada kesan sebenar pelaksanaan PBD terhadap pencapaian dan motivasi murid secara lebih spesifik. Okay, kajian oleh Tan dan Kenayatullah pada 2020 ada menyatakan bahawa masih sukar lagi untuk menemui kajian yang menghubungkan secara langsung antara pelaksanaan PBD oleh guru dengan prestasi murid. Okay, jadi uh, aspek ini perlu diterokai untuk menilai impak sebenar PPD terhadap pembelajaran. Okay, yang ketiga pula uh, melibatkan perspektif ibu bapa. Okay, kajian seterusnya boleh menilai tahap pemahaman ibu bapa terhadap pelaksanaan PPD di sekolah. Okay, menurut kajian yang telah dilaksanakan oleh uh, Roslan pada tahun 2004, uh, masih ramai lagi ibu bapa yang kurang jelas dengan kaedah pentaksiran yang dilaksanakan oleh guru, sedangkan sokongan dan kefahaman mereka ni sebenarnya boleh memberi pengaruh yang besar terhadap keberkesanan pelaksanaan PBD secara menyeluruh. Jadi, itu adalah tiga cadangan kajian lanjutan yang boleh aa, diambil kira. Okay, jadi, kesemua cadangan ni diharap dapat membantulah untuk memperkukuh pelaksanaan PBD dari pelbagai sudut secara lebih menyeluruh dan juga inklusif. Sekian itu saja daripada saya. Terima kasih.